Muhammad Akmal bin Muhammad. Tinggal di mana? Saya tinggal di Ladang tapi asal Negeri Sembilan. Oh, so Ladang ke Negeri Sembilan asal? Saya asal Negeri Sembilan. Negeri Sembilan, okey. Apa soalan nak tuju pada siapa? Saya tunjuk ke Haji lah. Haji, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tok Guru. Saya dibesarkan dengan kaset-kaset Tok Guru lah. So, ayah saya peminat Tok Guru. Betul ke masa Tok Guru belajar di Saudi, Tok Guru anak murid kesayangan kepada Sheikh bin Baz, bekas mufti kerajaan Saudi? Sebab saya dapat tengok fatwa-fatwa Sheikh bin Baz sama dengan fatwa-fatwa Tok Guru. Boleh Tok Guru terangkan kehidupan Tok Guru semasa belajar di Saudi? Sebab Tok Guru anak murid butir kepada Sheikh bin Baz. Sekian, terima kasih. Ya. Sila tengok, sila. Satu perkara yang menarik, masa saya di Saudi dalam tahun 69. Bagi banyak tak ada lah. 69 hingga 73. Ialah Syekh Aziz bin Baz, mufti Saudi di masa itu, jadi rektor universiti. Dia memberi ruang kepada pelajar-pelajar daripada mana-mana negeri supaya memberi ceramah kepada jemaah haji yang datang daripada negeri masing-masing. Saya ada di antara pelajar yang diberi oleh Syekh bin Baz dengan pertolongan dia untuk berceramah dalam Masjid Nabawi, Masjid Nabi. Allahu Akbar. Jadi peluang kita ceramah di sana, ceramah tentang sejarah, ceramah tentang hukum syarak, tentang hukum haji, sejarah Madinah, sirah Nabi, dan termasuklah ceramah politik. Ceramah politik boleh dalam Masjid Nabi. Dia benarkan di masa itu. Saya masih ingat lagi masa itu pernah pihak kedutaan pergi ke universiti, minta pihak universiti supaya atur pelajar ke Madinah ni melalui kedutaan, melalui kerajaan, kerana dia tak mahu pelajar-pelajar terlibat dengan politik. Lalu pegawai Syekh bin Baz mengatakan, saya nak beritahu ke Tuan Duta, Islam ni tak pisah agama dengan politik. Politik dan agama tak boleh dipisahkan. Adapun ajaran yang mengatakan politik suku agama itu, suku ni daripada Kristian, bukan daripada Islam. Jadi daripada situ saya bebas untuk bersyarah di masjid Masjid Hadi. Itu satu keistimewaan yang almarhum Syekh bin Baz beri pada kami. Alhamdulillah. Jadi ayah cik nak minta ayah cik pula tanya kawan kita tadi. Okay. Silakan. Okay, silakan abang kita tadi. bersedia. Okay, ayah cik nak tanya. Okay, silakan ayah cik tanya kepada saudara Akmal. Ya. Akmal, saudara Akmal. Oleh kerana saya orang yang terlibat dengan politik lah. Terlibat politik, sekarang ini berlaku perkembangan yang ada di tengah kita ni. Banyak orang-orang muda mahu satu perubahan. Setelah 50 tahun berlaku di negara kita ni, tak ada perubahan. Sepatutnya demokrasi ini mesti ada perubahan. 5 tahun sekali, 10 tahun sekali. Kerana Islam mengajar kita, tak ada kerajaan yang maha suci. Kerajaan Allah Ta'ala saja. Kerajaan manusia, dia tidak maha suci. Ada kelemahan-kelemahan dia. Jadi, adakah orang muda sedar? Orang muda sedar, 50 tahun kita tak buat perubahan. Di mana jumutnya pemikiran orang kita tak sama negeri lain. Pasal apa jadi begitu? Itu dia. Sila. Okay, selamat menjawab. Bagi pendapat saya, kejemudan pemikiran orang muda kerana kebisuan sendiri para ulama' untuk menerangkan bahawa agama tak boleh berpisah dengan politik, terutama agama Islam yang tidak memisahkan ajaran Islam dan politik. Selama 50 tahun kita lihat ulama-ulama kebanyakannya bisu, banyak menerangkan tentang keperluannya agama dan politik tidak berpisah, dan alhamdulillah kalau agama dan politik disatukan, kejubudan pemikiran rakyat Malaysia dan rakyat Malaysia sedar bahawa agama tu boleh memberi ruang dan beri cahaya kepada rakyat Malaysia, insyaAllah. Takbir! Takbir! Lagu mana ya cik? Luluh ya bang? Alhamdulillah. Baik, untuk yang kedua. So